Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita buka dulu kelas kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, jadi hari ini cikgu nak ulang kaji tingkatan 4 dan memang cikgu bagi dah. Jadi cikgu harap siaplah kerana. Okey, baik. Hari ini kita ada 3 bahagian cikgu bagi semalam. Bahagian A 10 markah, bahagian B 20 markah dan bahagian C 20 markah. Cukup 2 jam ni kira. Okey, baik. Kita tengok soalan yang pertama dulu. Okay, Marijuana Trading telah merekodkan sewa RM3,000 dalam penyata kewangan perniagaan. Okay, termasuklah sewa belum bayar sebanyak RM300. So soalan tanya, apakah prinsip perakaunan yang dipatuhi? Adakah A, ketekalan, B, prinsip kos, C, wang sebagai ukuran, D, pengiktirafan hasil dan belanja? So, Ahmad Firdaus? Okey, siapa jawab tadi? Mira. Okay, Mira jawab apa? D. Dadu. Okey, mana clue dia Mira? Clue ni mana clue dia? Clue dia cakap RM3,000 dalam penyata kewangan perniagaan. Lepas tu sewa belum bayar sebanyak RM300. Okey, pandai. Jadi account ni cari clue dia. So dekat sini dia kata dia merekod sewa. Satu clue dia. Satu lagi ada perkataan belum bayar ni. Okay, belum bayar. Ataupun ada perkataan belum terima. Belum terperoleh. Prabayar. Ada perkataan tu. Bila ada perkataan 4 tu, automatik kita kena iktiraf hasil dan belanja. So kalau kat sini kita tengok ini sewa ni adalah belanja. Belanja belum bayar. Kena iktiraf apa-apa hasil dan belanja sama ada kita belum bayar dia ataupun kita terlebih bayar ataupun kita belum terima atau terlebih terima. Okey, boleh. Prinsip yang pertama ialah iktiraf hasil dan belanja. Okey. So bagus Mira, cikgu pergi yang kedua. Penyataan berikut adalah berkaitan dengan sub-bidang. Sub-bidang perakaunan. Di mana sub-bidang tadi melibatkan kerja-kerja pengawalan, perancangan dan juga menyediakan maklumat untuk pengguna dalaman. Sekejap, cikgu cek. Okey, tengok dulu apa-apa dia. Ada baru masuk ni. Okey, soalan yang kedua. Dia punya kerja-kerja dia, dia kena kawal, dia kena rancang, dia kena sediakan maklumat untuk pengguna dalaman. So dia tanya, apakah sub bidang tadi? Okey. Apakah sub bidang tersebut? Adakah perakaunan pengurusan, perakaunan kewangan, pengauditan dan percukaian? So soalan yang kedua cikgu panggil Ahmad Firdaus Hakim. Firdaus ada? Firdaus. Amin Sheng. Muhammad Adib Aiman. Ya, go. Okey. Sampai tu juga ambil kehadiran ya. Okey, Adib. Soalan yang kedua. Penyataan berikut adalah berkaitan dengan sub-bidang perakaunan. Apakah sub-bidang tersebut? B. Perakaunan kewangan. Mana clue dia? Perakaunan kewangan tu. Sub-bidang perakaunan melibatkan kerja-kerja pengawalan, perancangan dan menyediakan maklumat untuk pengguna dalaman. Ya, perakaunan kewangan. Adik tengok dalam buku teks ke? Google. Orang lain, orang lain ada jawapan lain? Cikgu nak try?
Siapa tu? Munifa. Munifa, bagus. Okey, Munifa. Apa jawapan dia? A, perakaunan pengurusan. Okey, betul. So, jawapan dia perakaunan pengurusan. Nanti adik tengok semula adik. Eh? Okey, kerja-kerja kawal, merancang, sediakan maklumat untuk pengguna dalam-dalam ni adalah perakaunan pengurusan. Okey, kewangan ni biasanya berkaitan dengan duit-duit lah, kewangan. Okey, satu dadu, dua ayam. Okey, soalan yang ketiga, Muhammad Afiq Fakri. Afiq. Amir Mirza. Baca soalan itu. Okey, okey. Amir baca soalan ni. Lembaga Piawaian Perakaunan Malaysia MPSB telah menetapkan ciri-ciri kualitatif dalam penyediaan penyata kewangan. Antara berikut ciri kualitatif manakah yang perlu diambil kira dalam penyediaan penyata kewangan? B. 1 dan 4. Pemasaan dan kerelevanan. Okey, bagus. Pandai. So apa yang kita kena tahu? Kena tahu ciri-ciri kualitatif. Okey. Jadi dekat sini ada ialah pemasaan dengan kerelevanan. Relevan berkait ke tidak. Okay. Jadi yang paling 1 dan 4. Okey. So siapa yang betul tu boleh tanda lah. Tanda pen merah. Okey, soalan yang keempat. Faiz Daniel. Ya cikgu. Okey, Faiz. Ya cikgu. Selamat Pak Faiz. Apakah proses yang menunjukkan turutan tata cara perkawinan yang berlaku dalam satu tempoh perkawinan? Si kita arah perkawinan. Okey, mana keliru dia Faiz? Dia kata tata cara perkawinan. Okay. Turutan tak? Turutan ni. Keliru dekat sini ya. Turutan tata cara perakaunan. Ini adalah kitaran perakaunan. Okey, bagus Faiz. Soalan yang keempat. Soalan yang kelima, Muhammad Irham Aziz, Rahim. Aziz, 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 Aziz nak dulu. Aziz nak jawab, Aziz. Okey, Aziz dulu. Okey, Aziz. Jawapan dia B. Bola? Bola. Adakah awak pasti? Ya, yeah, saya pasti. Okey, orang lain dah boleh jawapan tak soalan nombor lima? B, cikgu. B. B juga? Ini biasa kalau cikgu tanya sekali, dua, tiga kali tu maknanya jawapan tu salah lah. Okey, kalau jawapan betul cikgu dah tanya dah. Okay. Cikgu dalam buku teks gitu. Luca Pacioli ni adalah bapa perakaunan sebab beliau telah memperkenalkan sistem catatan bergu secara bertulis. Okey, bila dia bertulis baru kenal dia, betul tak? Yang ini hanya memulakan saja. Kalau tidak bertulis orang kenal tak dia? Secara logiknya. Dia tak akan kenal dia. Contohnya Cikgu Ana mulakan live ni orang dah kenal pun. Dia Cikgu Ana kesan kat orang promosi-promosi bertulis ada orang kenal. Okey boleh lah. Ya? Soalan nombor lima, Luca Pacioli dikelar bapa perakaunan sebab dia beliau telah memperkenalkan sistem catatan bergu secara bertulis. Okey, lima dadu. Okey, nombor enam. Anda nak volunteer sebelum Cikgu panggil nama? Irham Rais. Irham tak? Ada cikgu. Okey Irham. Kita try ni kita tak tahu. Baca-baca Irham. Antara butir-butir berikut yang manakah dikelaskan sebagai aset? Okey. A. 1 dan 2. Okey, kita tengok. Orang lain dah punya apa tak? B. Ya, dia jawab A, dia jawab B. Kita tengok kat mana salah. Ini adalah soalan asas sebenarnya. Aset Abang Leh. Kaji dengar tak Abang Leh? Ya, yes, sudah. Okey. Abang Leh ni sepatutnya dalam kepala contoh-contoh dia. So sekarang ni soalan tanya contoh aset. Mana aset kat sini? Yang pertama, lengkapan, inventory, betul aset. Okey, nombor dua, overdraft bank. Bila overdraft, maknanya duit tak ada dalam bank. So salah ni liability. Ya, pandai liability. Ni liability semasa. Modal ni adalah equity pemilik. Okey, nombor tiga, account belum bayar. Ingat, bila belum bayar, maknanya kita berhutang. Liability.
pandai, liability semasa. Tengok je perkataan belum bayar, kita berhutang mesti liability. Pinjaman? Liability bukan semasa. Okey, pandai. Liability bukan semasa. Kita pinjam juga dengan orang. Bila pinjam maknanya hutang. Okey, yang keempat, tunai memang aset, akaun belum terima pun aset. So jawapan dia 1 dan 4. Okey, tahniah. Yang salah tak apa, ulang kaji balik. Okey, soalan yang ketujuh. Ketujuh Syahmi. Baca soalan ya, Kak. Okey, baca dulu. Pemilik kedai makan Alia telah membawa masuk kenderaan peribadinya dalam perniagaan. Apakah kesan urus niaga tersebut ke atas persamaan perkahwinan? D. Dadu. Oh. Okey, mana clue dia mengatakan dadu? Mana aset kasu? Mana clue kata aset tu? Membawa masuk kenderaan peribadi ke dalam perniagaan. Panjang sangat tu. Mana aset aku tanya? Okay, mana aset kat soalan tu? Aset, aset. Kenderaan. Okay, pandai. Kenderaan. So, ini kenderaan, aset. Mana equity pemilik? Perniagaan. Perniagaan bukan? Pemilik kedai makan Alia. Kan? Membawa masuk. Pandai. Membawa masuk. Kan? Bila jumpa perkataan membawa masuk, automatik modal lalu. Jumpa perkataan ni ya, membawa masuk maknanya modal kita bertambah ataupun equity pemilik bertambah. Clue ni orang tahu ni. Clue dia. Okay, dia membawa masuk aset, maknanya kenderaan tu masuk. Bila kenderaan masuk jadi aset bertambah. Betul lah. Okay. So. Kemudian membawa masuk, maknanya bila aset masuk automatik modal pun akan bertambah juga dalam perniagaan. Jadi equity pemilik bertambah. So liability dia ada kesan kat sini. Okey, pandai. So nombor 7 dadu. Okey, boleh belakang? Okey, seterusnya soalan nombor 8. Muhammad Syahmi. Syahmi? Okey, nombor 8 Syahmi. Antara yang berikut, yang manakah rumus persamaan perkahwinan yang betul? A. A. Okey, betul. Pandai. Okey. Soalan nak rumus. Ini soalan asas saja. Rumus persamaan perakaunan. Ini persamaan asas. Betul tak soalan C kita buat soalan ni? Soalan C awak kena buat. Inilah rumus dia. Aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Kemudian nombor 3 ni aset sama dengan sama je liability lah. Okey, ni sama. Kita nak kembangkan yang ni. Equity pemilik ni, apabila kita kembang, dia akan jadi macam ni. Tambah modal, tambah untung, bersih. Itu kalau kita kembangkan dia lagi. Selapan jawapannya, 1 dan 3. Okey, so soalan nombor 9. Kalau ada masalah boleh tanya terus cikgu. Soalan nombor 9, Robson rekan. Robson atau Robson? Robson? Chan Jin Wang. Saya nak try cikgu. Okay, saya tu siapa? Oh, Izzati. Izzati, okay. Izzati bagus. Antara berikut yang manakah liability bukan semasa sesebuah perniagaan? Okay. A. Pinjaman bercagar. Okay, pandai. Okay, bagus. So, liability bukan semasa ni maksudnya kita boleh bayar lebih dari masa setahun. Ha. Kalau kita tengok kat sini, ABT ni adalah aset semasa. Overdraft bank, over duit tak ada dalam bank dia jadi hutang pada kita. So liability semasa. Akaun belum bayar, tadi cikgu bagi dah clue kan? Belum maknanya hutang. Jadi liability semasa. Ha. Kalau bukan, istilah pinjaman bercagar. Pinjaman ni maknanya kita hutang, kita boleh bayar lebih dalam masa setahun. Ha, tu maksud pinjaman ni. Pinjaman bercagar. Bercagar ni kita kena cagar sesuatu. Okay, cagar rumah ke, harta-harta yang kita ada. Tu pinjaman bercagar. Okay, soalan yang ke-10. Ada nak cuba? Chan Jin Wang tak, Chan? Fatimah Afifah? Mimi nak try cikgu.
Mimi. Cak yeah. Wano Syah Mimi ke? Ya. Yeah. Okey, pandai. Okey, Syah Mimi. Datang diperoleh daripada buku penerbangan bunga pada 30 Jun 2019. Berapakah aset bukan semasa bagi penerbangan tersebut? A. A. Okey, macam mana dapat A? Kenderaan, tambah inventory, tambah angkatan pejabat, tambah permis. Inventory aset bukan semasa juga. Cuba cuba Mimi kira semula. Betul tak A apa dia? Kalau kita tambah juga dengan inventory ni. Orang lain? Semasa Mimi tambah tu, orang lain betul tak sama dengan Mimi? Kenderaan, tambah inventory, tambah alatan pejabat, tambah premis. Tak, kenderaan, tambah alatan pejabat, tambah premis. Inventory tak ada. Ha, baru betul. Inventory tak ada. Sebab apa inventory tak ada? AS. Okay. Soalan nak aset bukan semasa. Aset bukan semasa ni maksudnya harta perniagaan yang kita guna dia lebih dari masa setahun. Ha, macam kenderaan ni kita beli bukan nak jual semula kan. Kita nak guna lama. Ha, tu antara contoh dia. Ataupun alatan pejabat. Alatan pejabat ni benda yang berada kat pejabat lah. Contohnya komputer atau alatan pejabat. Okay, account belum bayar. Mana? Premis. Premis ni siapa tahu premis ni apa? Premis ni nama lain apa? Bangunan. Bangunan. Okay, bangunan. Jadi cuba tambah tiga-tiga ni. Betul tak daripada A? Betul daripada A? Okay, betul. Okay, betul. Pandai dah. Okay, boleh? Cuba kira berapa dapat dengan 10. Jadi kat situ kita tahu objektif kita lemah ke objektif kita bagus. Okay, awak kira sendiri dapatlah 10. Kalau dapat 10 tu dunia, kalau dapat 8 tu dia 8 per 10. Okay. Okay, kita pergi ke bahagian B, 20 markah. Okay, soalan 1A, nyatakan andaian, prinsip dan batasan dalam perakaunan bagi situasi berikut. Okay, cikgu nak panggil. Siapa lagi yang tak ada hari ni? Fatimah Afifah. Fatimah Afifah. Fok Yi Ching. Fok Yi Ching. Ada. Ada Fok? Okay Fok, apa jawapan ni soal nombor 1A? Nyatakan andaian prinsip dan bantasan dalam perakaunan bagi situasi berikut. Okay. Terus bagi jawapan atau nak baca semua? Okay, cuba bagi jawapan kat cikgu. Nombor 1, entiti berasingan. Clue dia cikgu nak. Mana clue dia? Mana? Dia andaian prinsip dan batasan ni kena ingat dia ada clue dia. Okay, tahu clue memang boleh jawab soalan ni. Okay, mana clue dia? Direkod dalam akaun ambilan. Direkod dalam akaun ambilan. Kalau dia tidak bagi tahu direkod dalam akaun ambilan. Clue lain. Mengambil barang niaga. Bukan. Ambil barang niaga umum. Orang lain boleh bantu? Untuk bagus ni clue yang paling utama. Dia ambil untuk kegunaan anak dia. Kegunaan peribadi kat sini. Bila peribadi automatik, entiti berasingan. Dalam perniagaan ni kita kena asing. Ini peribadi biar peribadi, perniagaan biar perniagaan. Okey, boleh faham sini orang lain? Puan Juliana Eva mengambil barang niaga dari kedainya untuk kegunaan anaknya ataupun untuk kegunaan sendiri atau untuk kegunaan suami, isteri, ya, peribadi kat situ. Jadi perkara ini telah direkodkan dalam akaun ambilan. Mesti kena asing, perlu dia asing. Jadi entiti berasingan kalau betul satu markah kat sini. Okey, boleh? Okey, bagus Fok. Tak apa, jawapan Fok tu dah betul tadi. Soalan yang kedua, Liam Jiawun. Ada. Okey, ada. Apa jawapannya? Nombor dua, ketekalan. Ketekalan, mana clue dia?
Kaedah garis lurus. Okey, pandai. Contoh soalan ni, dia kata perniagaan Roshamno sentiasa menggunakan kaedah. Jumpa je perkataan kaedah. Okey. Bagi mengira susuk nilai aset bukan semasa. Dia nak kira susuk nilai aset bukan semasa. Clue dia kaedah ni. Tak kira apa-apa kaedah, automatik ketekalan. Okey, clue dia kekal kat sini. Maknanya dia guna kaedah yang sama setiap tahun. Okey, itu kaedah kaedah. Jadi clue dia untuk andaian kat sini ketekalan. Okey, andaian prinsip dan batasan kita guna ketekalan. Jadi satu markah kat sini. Cari perkataan kaedah. Okey, ketekalan. Yang ketiga, Nur Adeline Eliana. Ya, cikgu. Okey, Adeline. Apa jawapannya? Kos manfaat. Mana clue dia? Sebuah mesin. Meningkatkan keuntungan. Okey, meningkatkan keuntungan. So, bila meningkatkan keuntungan, ia telah membuat keputusan. Antara clue dia. So, bila kita tengok dalam soalan tu, dia ada sesuatu perbandingan maknanya. Dia nak buat apa? Dia telah membuat keputusan nak buat apa kat sini. Kilang kain Riang Maju ni, dia membuat keputusan nak beli sebuah mesin kain yang lebih canggih. Di mana ianya dijangka meningkatkan keuntungan kilang untuk beberapa tahun akan datang. So dia buat keputusan yang bagus kat sini. Okay. Pemilihan nak buat apa. So bila pemilihan nak buat apa dan dijangka meningkatkan untung, ini adalah kos manfaat. Mana boleh memberi manfaat dekat dia. Okay, ini satu markah. So kalau betul, tiga markah lah kat sini. Okay, boleh kan? Soalan ini biasa ditanya dalam kertas dua soalan nombor satu. Kertas dua soalan nombor satu. Mula-mula sekali ada 10 markah kat situ. Okay, soalan nombor dua, lengkapkan kitaran perakaunan berikut. Okay. Nur Fatin Afika. Fatin ada. Nur Hana Umaira. Ya, cikgu. Okay, Hana. So, kita tengok kitaran perakaunan tadi dekat objektif dia tanya, betul tak? Betul. Okay. Jadi ini kita panggil kitaran perakaunan 8 sebab dia ada 8. Kalau bilang dia ada 8. Yang pertama kita mula dari dokumen perniagaan. Yang kedua apa dia? Buku catatan pertama. Okey, pandai. So, buku catatan pertama. Betul, satu markah. Kemudian yang ketiga, Nur Fatin Afika. Fatin. Putri Izzah. Ya, cikgu. Okey, Izzah. Apa yang paling Izzah? Lejar. Lejar. Bagus. Okey, betul satu markah. Ni kalau perasan, kita belajar dalam tiap tapak. Okey, mula kita belajar bab 3, dokumen perniagaan. Kemudian bab 4, buku catatan pertama. Bab 5, lejar. Bab 6, imbangan duga. Kemudian bab tujuh. Bab tujuh lepas imbangan duga kita belajar apa? Sekejap kita tengok nama. Imbangan duga terselaras. Siapa tu? Adik. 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 Okey, adik. Imbangan pelarasan. Duga. Pelarasan. Okey. Pelarasan dulu. Okey. Pelarasan dulu. So satu markah kat sini. Okey. So adik jawab tadi kan? Aziz. Aziz. Haziq. Okey, bagus Haziq. Seterusnya, Raja Nurul Ain Husna. Raja Nurul Ain Husna. Siti Nur. Okey, Raja ada. Okey, Raja apa dia? Raja adik tu. Okey. Selepas pelarasan kita buat apa, Raja? Duga telar. Masuk je ni. Imbangan duga letak depan. Lepas tu pelarasan ni dia jadi terselaras. Okey, bagus Raja. Imbangan duga terselaras. Okey. Kemudian catatan penutupan dan last sekali Siti Nur Syahidatul Arisha. Penyata kewangan, cikgu. Penyata kewangan, pandai. Okey, penyata kewangan. So satu markah kat sini. Okey, jadi kalau betul belaka 5 markah.
Okey, boleh tak? So semua ni kita belajar belaka dalam buku teks tingkatan 4. Seterusnya, soalan yang ketiga. Soalan nak satu contoh saja. Kalau kita belajar memang banyak, nak satu je. Satu contoh setiap akaun yang berkenaan. Tam Ji Shan. Tam Ji Shan. Ada? Ada. Okay, Tam. Bagi dekat cikgu satu contoh je. Hasil. Tunai. Cepat sikit, Tam. Tunai. Tunai hasil, Tam? Tunai? Sekali lagi, Tam. Hasil? Hasil? Hasil ni kita dapat. Apa dia yang kita dapat? Tam, kabar kat cikgu tadi tunai? Sewa diterima. Okey, kalau sewa diterima betul. Okey, bagus. Okey, siapa yang jawab sewa diterima satu markah. Ada yang jawab jawapan layak? Cuba baca jawapan yang awak jawab kat cikgu. Untuk cikgu pastikan. Kalau komisen diterima cikgu. Betul, satu markah. Okay, diskaun diterima. Diterima, komisen diterima. Lagi jawapan lain? Diskaun diterima. Diskaun diterima, betul. Lagi? Faedah diterima. Faedah diterima, betul. Lagi? Apa lagi jawapan yang awak beri? Jualan salah. Jualan, betul. Jualan ni adalah hasil utama dalam perniagaan. Ya? Jualan adalah hasil utama dalam kita berniaga. Jualan boleh, komisen diterima boleh, sewa diterima. Faedah atas simpanan. Kita simpan duit, dapat faedah. Itu pun adalah hasil. Dividen diterima. Apa lagi? Pengurangan peruntukan hutang ragu. Untung atas jualan aset bukan semasa. Untung atas pelupusan aset bukan semasa. Diskaun diterima. Hutang lapuk terpulih. Ha, itu semua hasil belaka. Okey. Boleh ada lagi nak beri jawapan lain yang cikgu tak sebut ni? Satu markah. Okey. Okey, soalan seterusnya. Belanja, wang kangki. Wang kangki ada? Ada cikgu. Okey, apa jawapan dia? Belanja bagi satu contoh je. Kena. Gaji. Gaji, betul. Pandai. Satu markah. Orang lain? Belanja. Belian. Ha, tambahan peruntukan hutang ragu, betul lagi. Belian. Alat pembayaran. Sewa dibayar. Sewa dibayar. Apa lagi? Belian. Ada bayaran lagi? Belian. Hutang lapuk. Tak tulis. Belian. Belian adalah belanja utama dalam perniagaan. Hutang lapuk, betul. Apa lagi? Alat tulis. Alat tulis, betul. Okay, gaji, kadar bayaran, alat tulis. Diskaun diberi, hutang lapuk, insurans, belanja am, susuk nilai aset bukan semasa, faedah atas pinjaman. Kita pinjam kena bayar faedah, itu adalah belanja. Faedah atas overdraft bank, rugi atas pelupusan aset bukan semasa, hutang lapuk, pertambahan peruntukan hutang ragu. Itu antara contoh belanja. Okay, aset semasa. Soalan cikgu, 5A, 5B ada dalam ni sekarang? Ada, ada. Ada, ada. Okay, siapa? Cuba bagi tahu nama, cikgu notik sini. JL. JL sebelah mana? A ke B? A. A, JL. JL, nama apa JL? J-O-E-L. Joel Wong Chun Z, ya? Ya. Okay, sebut jawab. Apa contoh aset semasa? Inventory. Inventory. Okay, bagus. Orang lain? Tunai. Tunai. Apa lagi? Baca jawapan awak untuk dia bagi tahu betul ke salah. Bank. Bank. Okay, lagi? Deposit semasa. Deposit semasa. ABT. Akaun belum terima. Lagi? Tu je jawapan. Tak ada lah jawapan lain. Okay, aku beri contoh. Inventory, betul. Lagi, akaun belum terima. Tunai.
bank, deposit tetap, pelaburan. Pelaburan pun aset. Contoh lain apa lagi? Hasil belum terima. Okay, hasil belum terima. Ataupun belanja prabayar. Itu pun adalah aset semasa. Atau nak beri contoh pun boleh. Faedah simpanan belum terima. Komisen belum terima. Kalau belanja pula, insurans prabayar. Kadar bayaran prabayar. Ada perkataan prabayar tu, automatik dia adalah aset semasa. Ataupun belum terima pun adalah contoh aset semasa. Okey, satu markah kat situ. Aset bukan semasa. Siapa lagi 5A sini? Ada lagi 5A? Okey, 5B. 5B siapa? Saya, cikgu. Okey, siapa tu? Arusha. Arusha 5B kan? Lima A. Arusha. Okey, apa contoh dia Arusha? Arisha. Arusha Shahira. Arusha Shahra. Okey, apa contoh aset bukan semasa? Premis lagi cikgu buka tadi benda lain? Kenderaan. Okey, bagus. Satu markah kat sini. Okey, aset bukan semasa, premis, kenderaan. Okey, orang lain beri contoh apa? Kelengkapan cikgu. Betul, kelengkapan satu markah lagi. Alatan pejabat. Alatan pejabat. Alatan pejabat, betul. Ada lagi? Perabot, betul. Okey, siapa lagi nak beri? Okey, alatan pejabat, perabot, loji dan mesen. Ini aset bukan semasa kan ni? Loji dan mesen ataupun loji saja ataupun mesen saja boleh kelengkapan. Dan yang awak beri tadilah. Okey. So, bagus belaka. Liability semasa. Siapa lagi 5A? Ada ke 5A? Ada. Okey, nama? Lu Yin Shen. Siapa Lu? Tu Yun Shen. Tu Yun Zuan eh? Yeah. Okay. Okay, Tu Yun Zuan. Apa jawapan dia? Account belum bayar. Account belum bayar. Pandai. Satu markah. Orang lain? Apa lagi jawapan orang lain? Cikgu nak dengar ni. Pinjaman. Pinjaman ini adalah pinjaman yang kurang dari satu tahun. Baru boleh masuk dia dekat liability semasa. Okey, yang lain lagi? Overdraft bank, pandai. Overdraft bank. Okey, contoh, akaun belum bayar, komisen belum terperoleh ataupun nama khusus dia hasil belum terperoleh. Ataupun belanja belum bayar. Ataupun diterima. Ataupun beri contoh macam cikgu ini. Ini hasil belum terperoleh, komisen belum terperoleh, gaji belum bayar. Kita beri contoh lalu direct. Okay, contoh yang lain ialah overdraft bank, pinjaman, kena maklum sikit dalam kurungan, tempoh matang kurang 12 bulan. Kalau nak buat pinjaman, sebab pinjaman dia lebih kepada liability bukan semasa. Kalau kita nak letak dia dekat liability semasa boleh. Kena khabar dalam kurungan, tempoh matang kurang 12 bulan. Baru dia diterima dekat liability semasa. Okay, contoh yang lain ialah komisen belum terperoleh, gaji belum bayar, hasil belum terperoleh, belanja belum bayar. Okay. Liability bukan semasa. Ada lagi tak 5A? Okay, 5A siapa? Cikgu dah nak point sebab cikgu buka skrin penuh. Kalau orang angkat tangan cikgu tak tahu siapa. Ada orang angkat tangan cikgu dengar tu. Okay. Siapa yang angkat tangan tu? Cuba khabar cikgu. Mira Syafiqah cikgu. 5A Nama-nama semula? Amira Syafiqah. Okay, apa jawapan dia? Pinjaman bank, betul, pandai. So, pinjaman bank satu markah. Okay, lagi orang lain bagi benda jawapan dia? Gada janji, ada lagi? Okay, so pinjaman bank dengan gada janji. Biasa yang bukan ni dia
tak sebanyak liability semasa. Okay, last sekali, equity pemilik. Ada lagi tak 5A? Ada. Okay, nama? Ada, cikgu. Jaiwan. Apa? Si Jaiwan. Si Jaiwan? Ah. Okay, apa jawapan dia? Modal. Modal, pandai. Satu markah. Orang lain beri apa? Modal lagi? Modal? Ada jawapan lain tak selain daripada modal? Ambilang. Ambilang, pandai. Satu markah lagi? Untung bersih. Untung bersih, betul. Ada lagi? Empat lagi buat. Untung bersih? Rugi bersih. Rugi bersih pun adalah equity pemilik. Satu lagi ambilan. So dia ada empat lah kat situ. Okay. Betul je satu markah. So kalau betul semua enam markah kat sini. Okay. Soalan yang keempat, nyatakan catatan kontra. Kontra ni dia berlawanan. Okay, berlawanan. Ataupun kata lain kita tolak dia. Okay, ke dalam apa PKK tu ada yang perkataan yang kita tolak tu. Ha, tu kontra dia. Okay, akaun berkaitan ni akaun utama. So contohnya kita ada akaun modal ni akaun utama. Okay, siapa lagi 5A tadi? Yang belum jawab ni, cikgu nak tanda kehadiran ni. Saya. Tan Ziang Hui. Chong Yu Qian. Chong Yu Qian. Okay, Chong Yu Qian. Apa jawapan dia? Modal kontra? Ambilan, pandai. Okay, satu markah kat sini. Okay, modal. Kalau kita tengok dalam PKK, modal tolak ambilan. Tolak tu kontra. Okay, yang kedua, akaun utama belian. Okay, siapa lagi 5A kat sini? Saya. Saya tu siapa? Liu Feng Chen. Okay, Liu Feng Chen. Apa jawapan dia? Pulangan belian. Pulangan belian, pandai. Okay, nama lain dia apa selain daripada pulangan belian? Satu markah? Pulangan keluar. Pandai, pulangan keluar. Okay, pulangan belian boleh, pulangan keluar pun boleh. Okay, seterusnya, akaun belum terima. Siapa lagi yang belum sebut 5A nama? Saya siapa? Tangkalok. Tangkalok. Okey, tangkalok apa jawapan dia? Peruntukan hutang ragu. Okey, pandai. Satu markah kat sini. Akaun belum terima, tolak peruntukan hutang ragu. So, tiga markah kat sini. Ingat eh, kontra ni ada perkataan tolak-tolak tu. Modal, tolak ambilan, belian, tolak pulangan belian atau pulangan keluar. Akaun belum terima, tolak peruntukan hutang ragu. Okey, carta akaun. Soalan nombor 5. Siapa lagi yang belum beri nama 5A? Habis ya 5A? Okey, 5B. 5B siapa yang masuk ini? 5 benang. Tak ada seorang 5 benang. Okey, 5C. Siapa lagi yang cikgu panggil nama tadi tak ada? Ahmad Firdaus masuk ini. Amin Sheng. Afiq Fakri. Robson. Chan Jinwen. Fatimah. Okey, yang kat tangan tu siapa? Adrian Chiego. Apa dia Adrian? 5B, 5B. Ah, 5B ada. Okey, sekejap, sekejap. Sekejap. 5B nama Adrian. Adrian. Adrian eh? Adrian. Okey, apa jawapan dia? Okey. Angkutan keluar punya kod je lah. 3001. 3001. Angkutan keluar ni akaun apa? Sekejap lah. Ni akaun apa? Akaun aset ke, liability ke, belanja ke, hasil? Belanja, Ego. Belanja. So, belanja apa jawapan awak tadi? 3001. Ah, betul-betul. Okey, betul, pandai. 3001, satu markah. Okey, dia gini, carta akaun ni. Carta akaun ni, dia akan bagi kod dekat kita. Aset antara 1000 hingga 1999 je kita boleh buat. Start 2000 hingga 299 kita label liability pula. Okey, kemudian 3000 hingga 3999 belanja, 4000 hingga 4999 hasil. So soalan tanya angkutan keluar, angkutan keluar. So, jadi kena cari sini dia adalah belanja. Okey, jadi belanja dia mesti start daripada 3000. 3000 ni kita tak boleh buat dia sebab 3000 ni kod untuk belanja betul. Jadi kita boleh ambil nombor start 3001
Apa-apa nombor? 3001 boleh, 3002 boleh. Ha. 3003 boleh sampailah kepada 3999. Ikut mana kita? Nak nombor berapa? Ha, tadi Adrian dia nak 3001. Awak nak berapa? Ikut anda. Nak 3005 boleh, 3010 boleh, 3470, 3800, 3999 pun boleh. Yang penting dia berada dalam kod belanja. Okey, fahamlah ke carta akaun, dia punya carta akaun ni kalau dia nak kod-kod dia. Okey, pelaburan. Siapa lagi 5B ada tak 5B? Adrian seorang ke? Okey, senyap juga anda kan tak ada. Okey, Robson tak ada, Chan Jingwen, Fatimah. Ada. Fatimah ada? Ada. Okey, Fatimah, pelaburan berapa kod dia? 4500. Pelaburan ni akaun dia Fatimah? Hasil. Hasil. Ya, yeah, dok Fatimah. Aset. Siapa jawab aset tu? Mimi. Mimi. Okey. Pelaburan ni adalah aset Fatimah. Kalau aset nak bagi kod berapa Fatimah? 1500. Okey, pandai. So kita kena tahu akaun benda. Pelaburan ni adalah aset. So aset dia mesti dalam 1000 hingga 1999. 1000 kita tak boleh pergi sebab 1000 ni kod dia, kod untuk aset ni. Ha, kita boleh start daripada 1001 sampailah 1999. Pandang orang nak beri berapa nombor pun. Yang penting duduk dalam digit ni. Ha, 1001 boleh, 1002, 1003, 1004 ke, 1060. 1560, 1840, 1999. Ini nombor cikgu bagi. Kau pandang awak lah. Yang penting antara 1001 hingga 1999. Okay, fahamlah ke? 1000 ni kod untuk aset ni. Kat depan ni, kosong-kosong ni kod untuk akaun ini. Lepas tu baru kita masuk contoh-contoh yang lain. Okay, so satu markah kat sini. So dua markah. Okay, boleh ya? Terima kasih 20 markah. Ini soalannya dah buat belum? Dah. Okey, dah bagus. Kita tengok sikit. Berikut ialah kedudukan aset, liability dan equity pemilik perniagaan Ronnie. So, yang pertama highlight nama perniagaan kita. Apa nama perniagaan kita kat sini? Perniagaan Ronnie. Okey, pandai. So, ni nama kita. Perniagaan Ronnie. Highlight-highlight garis ke highlight dah kira. Sebuah kedai pakaian menjalankan perniagaan di Bandar Kemaman pada 31 Disember 2019. So ini dia punya baki dia. Nampak dah dia duduk sebelah debit eh? Ini betul T eh? Okay, perniagaan Ronnie penyata kedudukan kewangan pada 31 Disember 2019. Dia betul T sebelah ni, sebelah debit. Okay. Maknanya semua ni adalah aset belaka ni. Dia duduk sebelah debit ni. Okay, aset belanja dia duduk sebelah debit. So PKK hanya ada aset saja. Okay, boleh ingat abang leh? Aleh dekat PKK dia cuma ada aleh. Aleh. Aset duduk sebelah debit. Leh ni liability dengan equity pemilik. Abang leh kan? B dengan H dia duduk kat apur. So kat sini modal adalah equity. Dua-dua ni bila belum bayar adalah liability. Ha, alert. So urus niaga dalam bulan Januari, bulan tahun baru adalah seperti berikut. So kita tengoklah kat sini. Belian kredit barang niaga 440. Okay, jual barang niaga secara kredit 2,500. Kos barang 2,100. Jadi cari clue dia kat sini. Dia ada clue dia sini. Yang pertama belian kredit. Ini clue dia. Okay, clue yang kedua, barang niaga. Ha, ni kita panggil persamaan perakaunan. Okay, bab dua. Okay. Dia paling common dua benda kita kena masuk. Paling lebih tiga atau empat. Ha, tiga ke atas lah. Okay. Mesti ada dua. So clue yang pertama, kalau ada peng, highlight sikit soalan tu. Yang pertama, belian kredit. Satu lagi, barang niaga. Yang kedua, clue dia menjual barang niaga. Ni satu clue. Satu lagi kredit. Ada perkataan kredit ni.
Okey, dan tengoklah harga barang tu. Ha, ini 2,500. Kos barang adalah 2,100. Ada perbezaan harga kat sini. Okey, jari dia tengok. Cikgu bagi clue dulu sebab lagi belakang tu ada jawapan saja. Tak ada dah cikgu garis-garis ni. So, awak garis awal dulu. Yang ketiga, pemilik perniagaan membawa masuk. Ini clue yang pertama. Membawa masuk. Okey, dia bawa masuk apa? Komputer. Okey, dua clue kat situ. Yang ketiga, menerima cek. Ini clue yang pertama. Dia terima daripada akaun belum terima. Okey, dua clue kat situ. Okay, yang keempat, jual sebahagian daripada perabot. So, clue dia jual, dia jual apa? Dia jual perabot. Okey. Secara tunai, kemudian wang dibankkan. So, ini clue yang paling kuat, bank. Okey, jual perabot, bank segi clue dia. Kemudian pemilik telah mengambil barang niaga. Ini clue dia. Ambil barang niaga. Satu lagi, kegunaan keluarga. Ada peribadi kat sini. Okay. Ambilan lah. Kemudian menjelaskan hutang. Yang terakhir, menjelaskan hutang. Satu clue. Dibayar ke siapa? Dibayar kepada akaun belum bayar. Menggunakan cek. Okey. Yang pertama, dia menjelaskan hutang kepada akaun belum bayar. Satu clue. Yang kedua, cek. Dan satu lagi, dia telah menerima diskaun. Ada perbezaan harga nampak tu RM1,080. Ya, anda dikendaki melengkapkan jadual persamaan perakaunan di lampiran satu. So, cikgu bagi dah keluar. Oh ni kan, cikgu bagi tadi. Ni lampiran dia. Kalau cikgu tak bagi pun sebenarnya awak boleh buat je. Okay, dia sama macam buku teks yang kita belajar. Okay, ini dia punya lampiran dia. Dan yang kebih, anda dikendaki menyediakan penyata kedudukan kewangan PKK pada 31 Januari 2020. Okay. Kalau kita tengok markah kat sini, 10 markah, 10 markah. So, 20 markah. Tengok 20 markah, kalau dalam periksa, dia masuk bahagian B. Soalan soalan kertas 2, bahagian B. Bahagian B, 20 markah. Okay. So, garis belakang dah Alat belakang dah? Sisi penting yang aku bagi ni? Ya. Okay, bagus. Kita nak tengok jawapan dia. Okay. Kalau jumpa soalan persamaan perakaunan, okay, yang pertama, ni rumus dia. Perasan tak rumus tadi yang kita belajar ni? Kertas satu dia, kertas dua dia. Ni. Ni rumus asas. Aset sama dengan liability tambah equity pemilik. Sebelah ni, aset mesti sama dengan sebelah ni. Ha, liability tambah equity pemilik. Kalau aset kosong, sebelah ni pun mesti kosong kot. Ha, tu maksud dia sama. Sebelah kiri, sebelah kanan. Okay. Yang pertama, salin dulu urus niaga yang ada dalam soalan. Urus niaga. So kalau kita tengok soalan tadi dekat PKK, kita ada perabot. Letak sini perabot. Ikut je dalam PKK lah. Kita ada perabot. Jadi kena tahulah perabot ni aset. Alatan pejabat. Perabot, senaraikan dulu bakiat awal ya. Bakiat awal. Okay. Bakiat awal RM7,000 ambil daripada soalan saja. Alatan pejabat RM2,500. Akaun belum terima RM5,980. Inventory RM10,200 dan bank RM5,000. Okay, boleh belakang? Ambil saja daripada soalan tu, letak dia dekat baki awal. Mana-mana aset letak belah aset, mana-mana liability equity letak belah sana. Okay, so sebelah kredit kita ada modal. So, masukkan modal, dia dekat equity. Lagi kita ada account belum bayar RM540. Kita ada kadar bayaran belum bayar RM140. Dua lagi kosong sebelah tu, hak biasa ada ialah untung bersih. Ni memang biasa ada dalam persamaan perakaunan, untung bersih dan juga ambilan. Dan bacalah soalan kalau ada tambahan benda lain. Okey, satu markah kat sini ya. So kalau awak campur ni, perabot, campur alatan pejabat, campur ABT, campur inventory bank, dia mesti sama ke belah ni? Modal tambah ABB, tambah kadar bayaran. Sepatutnya jumlah dia sama. Okay, satu markah. Betul belakang ni satu markah. Baki awal. Okay, ada tanya sini? Kita nak pergi nombor satu. Okay, nombor satu. Siapa lagi cikgu belum panggil lagi? 5A cikgu. Ada tak nama tak panggil lagi 5A? 5A setakat ni
Ya, ada cikgu 2, 4, 6, 8 orang je. Betul tak sekarang ni 8 orang? Joel, Liu, Tan, Arusha, Chong, Nur Amira Syafiqah, Si Jaewon dengan To Yun Zuan. Ada tak orang lain yang cikgu tak sebut nama? 5A. Senyap eh? Senyap tak ada. Okay, 5B. Kakak ini Adrian seorang je. Ada tak lagi 5B lain yang masuk? Tak ada juga. Okay, 5C. Firdaus masuk lagi? Amin Sheng? Ada. Okay, Amin Sheng. Nombor satu, apa jawapan dia Amin Sheng? Belian kredit barang niaga bernilai 1440. Inventory bertambah 1440. Okay, akaun belum bayar tambah 1440. Okey, pandai. Satu markah. Okey. Macam mana nak dapat satu markah? Tadi cikgu suruh garis kelu, ingat lagi? Cikgu suruh garis kelu yang pertama, belian kredit. Ingat, bila beli secara hutang, kita beli dengan siapa? Kita beli dengan akaun belum bayar. Secara hutang, belum bayar. Jadi ABB akan bertambah. Tambah dekat ABB, 1440. Clue yang kedua, barang niaga. Ingat, bila jumpa barang niaga, mesti inventory. Okay, barang niaga je mesti inventory. Okay, kita beli, maknanya inventory masuk. Barang masuk, jadi inventory bertambah. 1440. Okay. Kalau perasan nampak, aset 1440. Sebelah liability equity pun sama, 1440. Jadi satu markah kat sini. Okay, betul dua-dua. Inventory dengan BB dapat satu markah. Okey, right. Satu markah kat situ. Kelu dia tengok kelu eh. Okey, seterusnya Afiq Fakri. Ada go. Ah, ada dah. Okey, Afiq. Apa jawapannya? Akaun belum terima tambah 2,500. Inventory okay. Inventory tolak 2,100. Untuk bersih 400. Weh, pandainya. Okey, dua markah kat sini. Okey, yang ini betul dua-dua, satu markah. Untung bersih, satu markah. Okey, kita tengok. Bagi yang belum faham, tengok cikgu maklum. Clue yang pertama cikgu Sugari tadi, menjual barang niaga. Ingat, bila barang mesti inventory. So, kita jual barang keluar. Barang keluar, maknanya inventory berkurang. Jadi, kat inventory kena tolak. Tolak mesti kurung. Okey. Berapa harga barang? Dia kata 2,100. Tolak inventory 2,100. Kurungkan dia. Kemudian, cikgu Sugari lagi kredit. Kredit. Maksudnya secara hutang. So kita jual dekat siapa secara hutang? Kepada akaun belum terima. Jadi ABT ni hutang bertambah. Berapa? Dekat bos nilai kat situ 2,500. So tambah 2,500. Okay, ada perbezaan harga ni. Ambil kalkulator tekan. 2,500 tolak 2,100. Okay, jadi dapat situ perbezaan. Okay, perbezaan kita letak dekat untung bersih. Barang murah kita jual mahal. Jadi kita dapat untung 100. Okay, boleh belakang? Okay, ABT dengan inventory betul dua-dua satu markah. Untung bersih dia berdiri sendiri. Satu markah lagi. So dua markah kat situ. Okay, tak faham tanya. Robson. Robson. Ya, yeah, cikgu. Ah, ada dah pun. Okay, soalan nombor 3 Robson. 2,000 alatan pejabat 2,500. Okey. Modal 2,500. Okey, bagus, pandai. So ini satu markah. Okey, macam mana dapat markah? Kita tengok tadi cikgu Sogage membawa masuk. Ada perkataan membawa masuk mesti modal. So modal bertambah. Tambah dekat modal 2,500. Satu lagi, cikgu Sogari tadi, komputer. Komputer ialah contoh alatan pejabat. Kita bawa masuk maknanya alatan pejabat bertambah. Tambah dekat alatan pejabat. Okay, satu markah. Boleh, ni mesti sama ni. Sebelah sini, sebelah aset mesti sama dengan liability. Ni pun sama. Sama je. Belum ni 2,500. Belum ni pun 2,500. Okay, satu markah pandai kat situ. Chan Jiwei ada masuk kan? Jangan check ya. Chan Jiwei ada tak?
Okey, Robson. Robson baru masuk. Okey, Chan Ji-wen. Chan Ji-wen tak ada. Cikgu dah tutup. Chan, dia baru masuk tu. Siapa baru masuk? Robson. Kenapa Robson? Okay, Chan Ji-wen tak ada. Okay, Fidaus pun tak masuk. Fidaus tak ada. Okay, kita ulang balik dengan adik. Adik apa? Siapa nama tiga, nama empat adik? Adik hilang pula. Adik Aiman hilang. Afiq Fakri. Afiq Fakri. Okey, ada. Aku hilang pula ni. Okey, Afiq apa yang apa nombor 4? Nombor bank. Bank. Bank kena tambah ke tolak? Tambah. Tambah lagi. 1050. Okey. Akaun bulan terima. Tolak 1050. Okey, pandai. Satu markah kat sini. Kita tengok clue cikgu Sugari tadi. Menerima cek. Kita dapat cek. So, duit dalam bank bertambah. Tambah dekat bank. Mana pula? Mana hilang ni? Allah, cikgu dah. Cikgu back tadi. Mana hilang habis? Tak. Okey, sini. Okey, yang pertama. Nombor berapa lagi tu ni? Pak. Nampak tau. Cikgu tutup mula eh. Okey. So, terima cek. Maksudnya duit dalam bank masuk. Tambah dekat bank RM1,050. Kemudian kita terima daripada siapa? Akaun belum terima. Maksudnya pelanggan dah bayar hutang dia. So, bila dia dah bayar, kita kena tolak. Kurungkan dia. RM1,050. Ya, kalau kita ambil kalkulator, negatif RM1,050 tambah RM1,050. Berapa jawapan dia? Negatif RM1,050 tambah RM1,050 berapa? Kosong. Siapa tahu? Kosong. Betul tak belum ni kosong? Tak ada apa-apa pun. Sebelah liability equity. Ha, betul lah maknanya. Ha, dia mesti memenuhi persamaan ini. Asset sama dengan liability tambah equity pemilik. Okey. So bagus. Cikgu pergi lagi. Siapa lagi? Amir Mirza. Cikgu. Amir Mirza. Assalamualaikum. Okey. Apa jawapan dia? Kalau tengok cikgu beri dah jawapan. Cikgu tutup kat jawapan. Cuma cikgu nak tahu tambah tolak je. Okey. So Amir apa jawapan dia? Nombor 5. Nombor 5. Tolak 800. Tambah dekat? Tolak 800. Okey. 800 tu kat mana? Kat mana? Kat perabot. Rabuk. Okey lagi. Satu lagi. Bank 5,000. Banyaknya daripada mana 5,000 mari bank. 800 je kan pun. Okey, bank kena tambah ke tolak? Tambah. Bank kena tambah. Okey, bagus, pandai. Okey, satu markah kat sini. Kita tengok clue cikgu bagi. Jual perabot. Ingat, bila jual, benda tu keluar. So, dia jual perabot. Jadi, perabot keluar. So, perabot berkurang. Tolak 800. Ha, tak kurung. Kemudian, dia dapat tunai 800. Tunai awak masuk dalam bank. So, bank lebih kuat lah. Bank semakin, duit kita dalam bank semakin bertambah. Tambah 800. So, satu markah kat sini. Okey, kalau kita kira macam tadi, negatif 800. Tambah 800 maknanya kosong. So sebelah liability equity ni tak ada apa-apa kosong. Jadi betul lah persamaan per accounting ni. Okey, boleh gitu kan? Seterusnya, Ameda, Faiz, Daniel. Ya, cikgu. Okey, seterusnya soalan nombor 6. Cikgu, cikgu nak tanya je. Okey, okey. Siapa nak tanya tu? Kita ke kita, Faiz. Okey, Faiz nak tanya apa? Yang cikgu tulis ai-ai tu ngedek ke? Ai-ai? Tepi nombor. Markah satu markah. Ni.
I tu. Ni, I ni. Ni satu Roman, dua Roman kan sama macam soalan. Nombor tiga, nombor Eh, bukan, bukan nanti aku. Tepi, lah, tepi ni, ni. Contohnya 140 kan dalam kurungan kan. Satu markah. Satu markah ni maksudnya semua ni start daripada 7,000 sampai 140 ni betul belakang satu markah. Oh. Ha, betul event nombor salam satu, betul inventory, betul akaun belum bayar satu markah. Nombor dua, betul ABC dengan inventory ni dapat satu markah. Untung bersih ni dia berdiri sendiri, satu markah. Dan nombor tiga ni, alatan pejabat dengan modal sekaligus, satu markah. Okay, yang ni pertama, ABT dengan bank, satu markah. Kemudian perabot, 800 dengan bank, 800, satu markah. Di sekaligus, satu markah. Okay. Kalau tanya, kurang-kurangnya tak faham, kita tanya. Okay. Ah, Faiz, soalan nombor 6. Dan jual pemilik telah mengambil barang niaga 250 untuk kegunaan keluarga. Okay. So ambilan 250 bertambah. Tambah ke tolak? Okey, bertambah. And bahagian inventory bertolak 250. Okey, pandai. So betul dua-dua macam awak jawab ni Faiz. Yang inventory betul, ambilan betul baru dapat satu markah. Kita tahu clue Cikgu Sugarit ni. Clue dia Cikgu Sugarit ambil barang niaga, betul tak? Bila ambil barang, inventory lalu. Barang keluar. Jadi tolak inventory 250. Satu lagi clue, kegunaan keluarga. Ada perkataan peribadi, keluarga kat situ automatik ambilan berlaku. Okay, jadi ambilan kena tambah 250. Okay. So ada nak tanya lah dekat sini? Perasan tak? Sebelah aset negatif 250, sebelah liability equity ni positif 250. Nampak tak ni? Sama lah dengan persamaan ni? Tak. Oh, tak ada orang tanya pun. Okey. So dia. Kenapa berlaku begitu? Sebab ambilan ini kita letak dekat ruangan dia sendiri. Ruangan ambilan sendiri. Jadi ambilan itu mesti bertambah. So nanti bila kita masuk dalam rumus, kita kena tolak dia. Dekat sini tempat dia kita kena tambah. Bila kita masuk rumus lagi, baru kita tolak dia. So bila kita tolak, dia tetap akan sama lah. Okay. Boleh kita nak tolak dia kalau kita letak dia dekat ambilan. Contohnya kita nak masuk sini boleh? Kalau tak ada kotak ambilan, kita boleh masuk sini. Okay. Ambil untuk peribadi, modal berkurang. Okay, ini sekiranya tidak ada kotak ambilan, baru kita tolak dekat modal. Tapi bila ada kotak ambilan, kita kena letak dekat ruangan dia sendiri. Ruangan dia, dia mesti bertambah. Okay. Boleh? Okay, yang terakhir sekali. Wan Nur Syamimi. Apa jawapan dia terakhir sekali? Cikgu, Mira nak jawab. Mira nak jawab. Okey, bagus Mira. Apa jawapan dia Mira? Bank tolak 1,080. Bank tolak 1,080? Mm-mm. Okey, lagi? Lepas tu, akaun belum bayar tambah 1,000. Lepas lagi tu, untung bersih tambah 80. Okey. Mira, cuba Mira tengok. Cuba Mira baca soalan tu. Cikgu nak dengar sikit. Menjelaskan hutang kepada akaun belum bayar dengan cek RM1,000 dan terima diskaun RM80. Dia bayar dengan cek RM1,000 tau. Haa. Akhirnya bank RM1,000. Bank tu kena RM1,000. Okay. Dia bayar dengan cek RM1,000. Bank tu kena RM1,000. Okay. Lagi? Akaun belum bayar RM1,080. Baru betul. Akaun belum bayar RM1,080. Selagi? Untung bersih RM80. Okay, betul. Pandai belaka. Jadi kat sini macam mana dapat markah? Bank dengan akaun belum bayar ni biar betul baru dapat semarkah. Untung bersih ni dia berdiri sendiri satu markah. Okay. Macam mana tengok Cikgu Sugari clue tadi, dia telah membayar kepada akaun belum bayar. Jadi dia dah bayar, maknanya hutang dia berkurang. Jadi akaun belum bayar berkurang.
berapa dia berhutang? Tambah dulu, 1000 tambah dengan 80. Itulah hutang dia. Okey, tolak 1080. Sel kat situ. Okey, dia bayar dengan cek 1000. Dia sebut dah cek tu 1000. Jadi bank dia akan berkurang 1000. Boleh ya? Bila dia sebut cek, cek tu kuat lagi. Cek itulah nilai yang betul dan cek tidak boleh diubah. Kalau dia kata 1000, 1000 lah cek tu. Kemudian dia terima diskaun. So bila dia terima, untung bersih dia akan bertambah. Tambah dekat untung bersih. Okay, jadi kita ambil kalkulator, tekan negatif 1080 tambah 80. Negatif 1080 tambah 80. Betul tak jawapan dia 1000? Betul tak jawapan dia 1000? Negatif 1080 tambah 80. Tambah. Betul. Negatif 1080 tambah 80. Betul tak sebelum 60,000? Negatif 1000. Maknanya betul lah persamaan ni. Okey. Jadi ambil kalkulator perabot. Perabot campur belaka. 7,000 tolak 800. Jadi berapa perabot? 6,200. Okey, 6,200. Alatan pejabat? 5,000. 5,000. Orang lain tahu 2,500 tambah 2,500. Okey, akaun belum terima. 5,270. Okey, kita tengok betul. 7,430 betul? 7,430. Betul, sama belakang orang lain? 5,980 tambah 2,500 tolak 1,050. Okey, inventory berapa? 9,710. Okey, 9,290. Bank? 5,850 betul tak? Okey, cuba ambil kalkulator. Campur belakang ni je, aku nak tahu berapa nilai untuk aset saja. Siapa yang dah buat dah? Ada tak kira? Berapa aset? Cikgu nak tengok imbang ke tidak belah sana? Ada yang kira tak? 33770. 33770. Ini jumlah besar dia. 33770. Okey, kita tengok pula modal pun modal. Nak tengok sama ke tak eh? Modal berapa? 32500. Okey, pandai. 32500. Akaun belum bayar. 900. 2900. Kadar bayaran belum bayar? 140. 140. Untung bersih? 480. Ambilan? 250. 250. Okey, cuba kira. Pastikan masuk rumus yang betul kan? Bila kita kira rumus, ambilan kena tolak. Okey. Awak campur belaka modal, campur ABB, campur kadar bayaran belum bayar, campur untung bersih. Sampai dekat ambilan ni kena tolak bila masuk rumus. Tolak 250. Sama tak? Sama. Sama. Maksudnya betul lah. InsyaAllah betul kita buat ni. 33770. Okey. Butir kat sini ialah baki akhir. Kat sini kalau kita nak tulis jumlah, kalau nak buat ni nak bagi confident je. Oh betul jawapan kita. Jumlah. Kalau nak buat tak mau buat pun tak apa, tak ada markah buat sini. Jumlah. Okey, boleh belaka? Dan soalan yang terakhir ialah menyediakan penyata kedudukan kewangan. Okey ni. Banyak markah kan? 10 markah kan? Okey, ni kena ada nama perniagaan kita, perniagaan Roni. Lepas tu salin je. Penyata kedudukan kewangan pada 31 Januari 2020 buat bentuk T. Nampak T ke buat ni? RM, RM, Ringgit Malaysia. Okey, salin sahaja yang ni. Ini ni bakit akhir ni. Bakit akhir ni salin saja buat masuk dekat PKK. Tengok ni, perabot 6,200. Ambil je jawapan ni ni. Alatan pejabat 5,000. Semua semua. Semua bakit akhir ni kita nak. Okey, tengok juga masukkan. Yang pertama, aset bukan semasa. Sebelah debit tu. Ingat ya, sebelah ni A. Semua A duduk belah ni. Sebelah ni, liability dengan equity pemilik. So kita mula dengan aset bukan semasa. Atas mesti jangka panjang. Aset bukan semasa. Rambut. Soalan dua tadi. Perabot letak. Perabot nilai dia bakit akhir ni. 6,200. Okey boleh? Boleh.
Satu markah sini. Ha, tanda satu markah. Okey, lagi apa lagi aset bukan semasa? Alatan pejabat. Alatan pejabat, pandai. Okey, 5,000. Satu markah kat sini. Tambah. Okey, lepas tu tambahlah berapa? 11,200. Okey, dapat ada dua markah kat situ. Okey, lepas tu selang satu aset semasa. Okey, mana aset semasa ni? Akaun belum terima. Akaun belum terima. 7430 bagi satu markah lagi. Bank. Bank. Inventory akhir. Kali ini urutan inventory dulu kan? Mm-hmm. Inventory akhir satu markah. Lepas tu bank 58501 markah. Okey. So campur semua ni. Campur belaka. Daripada sini. Kita dah tambah tadi. Campur belaka. Dapatlah jawapan macam kita beri tadi. Ah, ah, okey. Okey. Okay. Patutnya jawapan kita sama tadi. Tapi cikgu nak buka kedai yang sekali yang ni. Okey, sebelah ni dulu. Equity pemilik duduk atas. Ingat PKK, equity pemilik. Kalau betul T, equity pemilik dulu. Okey, mula dengan apa equity pemilik? Modal kerja. Hei, main modal kerja mana-mana? Modal awal. Ah, modal awal. 32,500. Okey, modal ada tadi. Modal awal lah kita kira. Modal awal tambah? Untung bersih. Untung bersih 480. Okey, bagi markah belaka. Kalau awak dah buat, bagi markah. Satu markah, satu markah. Okey, kira jumlah dulu. 32,980. Ingat akaun ni dia kena kira jumlah kan ni. Okey, tolak apa? Ambilan. Pandai, ambilan. Ingat ambilan tegu kurung ni. Bila kita masuk rumus, ambilan dia kena tolak. Satu markah kat sini. Okey, dapat? Modal akhir. 32,730. Butir dia apa butir dia? Modal akhir. Ah, okey, pandai modal akhir. Ingat? Sini modal awal, sini modal akhir. Awal duduk atas, akhir duduk bawah. Okay. So, habis. Sepatutnya selangsa liability bukan semasa dulu. Mesti sama dengan ni. Aset apa? Aset bukan dulu duduk atas. Sepatutnya liability bukan semasa dulu. Tapi dalam soalan ni tiada. Tak ada. Ha, tak ada. Kalau ada tulislah liability bukan semasa pinjaman. Contoh letak kat sini. Okay. Kalau tak ada kita skip. Ha, liability semasa. So, apa contoh liability semasa kat sini? ABB. Akaun belum bayar. Okay, 900 satu markah. Satu lagi? Kadar bayaran belum bayar. Pandai. Kadar bayaran belum bayar 401 markah. Okay. Tadi kita kira sebelah kiri tadi terdapat nilai samalah yang awak dah kira kat jago tadi. 33,770. Yang sini pun sama modal akhir. Tambah semua liability semasa. Nilainya 33,770. Kosong. Okay, dapat 10 markah. Okay. Ha, sempat. Tak sempat salin dulu. Screen, print screen boleh ni. Okay, boleh belakang? Boleh. Okay. So, habislah kita belajar hari ni. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Okay, love you all. Seperti biasa lah ni. Okay, ada soalan tak? Tak ada. Okay, tak ada. Alhamdulillah. Faham lah ke? Faham. Okey, jadi kita tutup dulu kelas kita dengan bacaan surah Al-As dan tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, cikgu. Okay, cikgu. Terima kasih, cikgu. Okay, jumpa lagi minggu depan.